siang. Nurani Nur. Hai Balagur. Nurani Nur. Hai Balagur. Nurani Nur. Hai Balagur. Tangan dia nak blok apa sih? Apa ni dah? Panjang. Nai jare bali. Sawalak nara. Eh jare. Just sama gusne jare tu. Pura dini ini pergi gusar tu. चल अरे बाजी जा रही है, गुस्सा क्यों कर रही हो, लड़ाई वो पकड़ो।